Weh, oi, macam apa lah jadi lah benda ni. Apa? Ni lah, kita duduk dua-dua kat sini. Lepak-lepak, macam dalam mimpi aku. Dalam mimpi kau? Oh. Kalau macam tu, benda ni orang panggil Dejavu, kau tahu tak? Dejavu? Ha. Apa tu? Dejavu ni, ha? Mimpi dalam mimpi kau tu, dia jadi betul-betul. Jadi betul-betul? Ha. Betul? Ha, betul. Apa yang ada dalam mimpi kau? Kalau mengikut mimpi aku, kita lepak macam ni, lepas tu, Reza datang. Reza datang? Ha. Eh, tu Reza tu. Mana? Tu. Uish. Ni betul-betul jadi. Ha. Eh. Ya, Reza datang tu. Lepas tu, lepas tu dia jatuh. Tengok, eh, dia jatuh. Eh, bos. Ada lagi-lagi apa? Ada dah. Lepas dia jatuh, ha? Ada seorang mamat ni nak tolong dia. Mamat? Haa, tu. Eh, tu mamat. Haa, tu mamat tu. Mamat tu. Haa, mamat tu nak tolong dia. Betul, api, macam dalam api. Tak jadi. Tak jadi tak tu. Eh, betul-betul ke? Habis, betul-betul apa tu? Lagi. Mana ada orang kau dia? Orang kau dia? Orang kau dia, ha. Eh, tengok, you. You. Telefon. Ha, ha. Kan? Ha. Kau nak tahu siapa kau? Siapa? Mak dia call. Mak dia, betul? Mak dia call. Hello, mak. Yes. Lepas tu, kau nak tahu? Ha. Lepas tu. Ha, apa lagi? Lepas tu, eh, betul-betul lah. Lepas tu, ada orang pukul dia. Aduh, percaya pukul. Tak? Eh, hey, aku. Betul. Betul, kau tunggu. Tengok. Yeah. Tak ada pun orang pukul dia. Kau tunggu di sini.